Allah Ta'ala Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sadaqallahul azim. Masa yang diwajibkan kamu berpuasa, ya, Syahrul Ramadan, bulan Ramadan, yang padanya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk buat sekalian manusia, keterangan yang menjelaskan petunjuk itu, hudan linnas, kepada manusia keseluruhannya, dan keterangan wabayyinatin minal huda, dan menjadi perbezaan antara yang benar, wal furqan, dan yang salah, perimbangan, perbedaan kefahaman kita dengan petunjuk daripada Allah SWT. Jadi maknanya tentu melalui kegiatan kita bulan Ramadan, terutama pertengahan dan akhir ini, pertingkatkan amal dan membaca Al-Quran, membaca, memahami dan mengamalkan. Menurut Imam Suyuti dalam kitabnya Al-Itqan fi Ulumil Quran, Quran ini diturunkan daripada dua peringkat. Ini kita dengar banyak dalam tazkirah ustaz kita. Kalau tentang peringkat turunnya Al-Quran itu, sama ada pertamanya dari Lauhul Mahfuz ke Baitul Izzah sekaligus, dan kedua Baitul Izzah kepada Rasulullah SAW melalui perantaraan Jibril alaihissalam secara berperingkat selama 23 tahun. Ya, kita bukan nak merujuk pada perbahasan ini, cuma nak meyakini bahawa Quran itu sebagai panduan hidup, dan seperti dikupas oleh para ulama, mestilah difahami, dihayati, tapi tidak mungkin tanpa membaca dan memahami. Dan sebab itu dia menarik dengan pandangan salah seorang guru saya, yang pernah saya sebut, yang berjiran semasa saya di Washington DC, Syekh Taha Jabir Al-Alwani, yang menulis dan mengupas tentang Al-Maqasid Al-Quraniyah, yang ini maknanya dia bina daripada teori maqasid syariah yang kita cuba faham, matlamat syariah, higher objectives of the syariah, tetapi dikupas dari konteks yang dia terapkan dalam pengertian tauhid, tazkiyah dan umran, iaitu tiga nilai penting: tauhid, keyakinan, keimanan kita, dan keduanya tazkiyah. Tazkiyah ini penyucian, penyucian diri, supaya meningkatkan tahap budi pekerti, akal budi dan akhlak. Dan ketiganya umran. Umran ni yang kita selalu diperkenalkan dengan teori Ibn Khaldun, umran hadari. Umran ni pembangunan, peradaban, pembinaan tamadun. Jadi Syekh Taha seperti mana ramai alim lain merumuskan Quran ini berpangkal kepada keyakinan tauhid, berkembang kepada pembinaan pribadi, penyucian diri dan akhlak, dan pembinaan kemanusiaan dan tamadun dan pembangunan keseluruhannya. Maka oleh yang demikian, terkait tiga perkara ini, dalam usaha kita mencari kefahaman tentang apa yang disebut tentang qiraatul wahyu dalam maqasid Quraniyah ini, dari konteks wahyu kitab Allah SWT, dan qiraatul kaun, maknanya yang kaitan dengan alam semesta. Jadi orang yang membicara dan membaca Al-Quran tetapi tidak mempengaruhi sikap dan pribadi dia dalam mengatur dunia ilmu, dalam mengatur pentadbiran negara, dalam mengatur alam semesta dan perimbangan di antara dunia dan persekitarannya, kerusakan, kebersihan, keruntuhan. Jadi tema-tema besar dalam lembaran Al-Quran itu
tidak membicarakan hal yang remeh-temeh. Saya pernah dengar dan pernah mengupas juga, umpamanya kita tengok sejarah Fir'aun, apa nama Fir'aun yang berkenaan, tarikh dia meninggal, itu tak penting, tapi pengajarannya, ya, moral message-nya itu penting. Kita tengok Al-Kahfi umpamanya, tak tentu kan tahun bila, siapa rajanya, gua di mana, malah 200 tahun, 300 tahun, itu semua dihujah, kerana bukan itu yang ditekankan. Yang ditekankan ialah suatu kefahaman, nilai di antara yang baik, yang ma'ruf, dengan menolak kemungkaran, kezaliman, dan juga segala fasad yang berlaku di sekitarnya. Ini yang dikupas dengan lebih mendalam oleh Syekh Muhammad Al-Ghazali dalam Al-Mahawirul Khamsati lil Quranil Karim, ya, 5 intisari dasar Al-Quranul Karim, yang menggariskan intisari ini mihwar intisari utama dalam Al-Quran, yang diutarakan isu-isu ilmiah yang praktikal mengenai ekonomi, mengenai pentadbiran, kritik sosial, penegakan keadilan, penyelesaian masalah kemiskinan, ini banyak ditekankan, ya, pengagihan hak, neraca di antara yang baik, yang ma'ruf dengan yang mungkar, atau baik yang buruk, serta ciri atau elemen ukhrawi. Kita tengok, bila kita baca Al-Quran itu, cara Syekh Muhammad Al-Ghazali mengungkap permasalahan kupasan Al-Quran dengan kupasan yang disebut mihwar yang 5 ini, terus akan kita menangkap bahawa Quran ini bukan seperti mana kadang-kadang kita fahami sebagai hanya dari segi nilai spiritual. Itu masih diasaskan, tetapi ditingkatkan umpamanya soal kehidupan, soal ekonomi, soal kemiskinan, kritikan sosial, penegakan keadilan, dan tentunya dari sistem nilai. Sebab itu saya katakan tadi, tidak diperinci tentang tarikh. Ini ada juga, saya ingat satu kupasan tentang the Quranic interpretation of history. Kita belajar Quran, tapi penafsiran Quran tentang sejarah itu berbeda dengan apa yang kita belajar. Tahun bila, pukul berapa, meja di mana, kapal di mana, dia langsung tidak ditekankan. Yang ditekankan ialah adanya peristiwa, ya, tidak diperinci tahunnya, tokohnya, namanya, tetapi nilai yang disampaikan. Digambarkan Qarun atau Namrud ataupun Fir'aun sebagai sosok yang paling rusak, yang paling jahat dan sial dalam kehidupan manusia, dengan nama-nama Nabi yang ulung, yang menjadi uswatun hasanah, contoh terbaik pada kita, termasuk Nabi Muhammad SAW. Jadi yang ditekankan adalah sistem nilai. Jadi kita membaca Al-Quran, merenung, memperbanyakkan amal bulan Ramadan untuk memahami perimbangan sistem nilai yang mesti ditegakkan. Tidak ada lagi kekeliruan dan kecelaruan. Belajar Quran, baca Quran, tetapi di antara nak pilih yang baik dengan yang rosak, yang ma'ruf dengan yang rasuah, masih keliru sampai bila. Maknanya penghayatan Al-Quran itu dan sistem nilai yang diterapkan dalam Al-Quran itu nampak terbantu. Dalam salah satu mihwar atau intisari yang ditekankan oleh Syekh Muhammad Al-Ghazali, ada yang disebut midan tarbiyah wa tashri', iaitu bidang atau medan pendidikan dan pembentukan hukum. Dia tekankan tentang amanah, yang baik, ciri baik dalam mihwar, iaitu intisari yang kelima, ya, iaitu bila kita bicara soal pendidikan dan hukum, dia ada 2 perbezaan dia. Satu amanah, lawannya khianat. Jadi amanah itu tentu kita tahu sifat Nabi yang mulia, kemuliaan tinggi, yang menjadikan manusia itu lebih bertanggungjawab dan akan dipersoalkan
tanggungjawabnya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Satu prinsip agama yang sangat kuat. Lama sebelum orang bicara soal etika dalam urus tadbir, atau ethics in government, ataupun accountability yang banyak dihebohkan, bertanggungjawab, seolah-olah ini teori baru. Tetapi prinsip dalam Islam itu yang kita belajar daripada kecil, yang dikupas dalam hadis Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dibacakan tadi itu, menekankan soal pertanggungjawaban, iaitu intisari kelima yang dikupas oleh Syekh Muhammad Al-Ghazali, yang mana diterapkan amanah pertanggungjawaban, yang ditolak itu khianat. Dan khianat menurut Syekh Muhammad Al-Ghazali, wal khianatu fi suwariha kulluha, khianat itu tercela dalam apa bentuk sekalipun, ya. Kita pegang pada amanah, kita jangan khianat. Dan ini diberi contoh umpamanya bagaimana dalam sirah Nabi Muhammad SAW, muafakat kerjasama, ada perjanjian di antara Rasulullah SAW dengan kelompok Yahudi, ya. Kita tahu Bani Nadir, Qainuqa, Quraizah, ya. Kita patuh pada perjanjian itu, tetapi dia pecah. Ini kadang orang kata kerjasama dengan bukan Islam apa semua yang dibangkitkan. Dia pecah bila ada pengkhianatan. Kalau tidak ada pengkhianatan, selagi tidak ada pengkhianatan oleh Yahudi itu, Rasulullah masih patuh pada perjanjian, masih menghormati hak mereka, dan masih mengiktiraf kedudukan dan hak mereka. Bila dikhianati, pecah amanah, barulah, ya, Rasulullah perintah agar diperangi. Kerana masa itu Ka'ab ibn Ashraf yang mengepalai dan senantiasa menghasut, dia khianat ni tak berlaku sekonyong-konyong, ya. Dia jadi dengan hasutan, dengan konspirasi, dengan tipu helah dan muslihat dan perencanaan yang kotor yang agak lama. Jadi ini pengajaran kepada kita. Jika diizinkan, saya tahu hal ini harapnya jangan terlalu sensitif dari politikan. Pernah pengalaman saya di sekitar tahun 2009, tidak semena-mena ditelefon oleh Tuan Guru Haji ini Abdul Aziz, minta saya esoknya ke Kelantan ba'dul asar, selepas asar. Saya tanya ada apa? Tak, dia kata Saudara Anwar datang dan saya akan tanya beberapa soalan dan jawab. Tak ada apa-apa. Jadi saya pun terpaksa batalkan beberapa program lain. Saya pergi. Pada masa itu kita dah tubuh Pakatan Rakyat, di antara Keadilan, DAP dan PAS. Dan saya sebelah kiri, Ustaz Hadi belah kanan, dan Tuan Guru ni Abdul Aziz di tengah. Dan dia mula bismillah, baca doa, dan dia kata dia nak tanya beberapa soalan kepada saya dan Ustaz Hadi. Itu saja. Saya pun tak apalah dengar. Dia tanya hubungan keadilan dengan PAS, dengan DAP, dalam pilihan raya, ada tak khianat? Saya kata mungkinlah budak-budak di bawah dia gaduh-gaduh sikit, tapi kita tidak khianat. Apa yang kita janji, kita tunaikan. Dia tanya juga Ustaz Hadi, jawapan ya sama, setuju kata. Dia terus tulis mengatakan selagi tidak ada pengkhianatan, perjanjian kita kekal. Itu sebagai pengajaran bagaimana seorang tokoh, seorang alim tapi tokoh politik, pemimpin, melihat kepentingan memelihara perjanjian supaya jangan ada pengkhianatan di kalangan kita. Itu pandangan beliau, dan ini saya juga bawa kepada pandangan Syekh Muhammad Al-Ghazali dalam menetapkan 5 intisari. Tetapi apapun, ya, Syekh Muhammad Al-Ghazali merumuskan. Dan saya masih ingat bila di Kuala Lumpur, untuk beberapa ketika saya sebelum maghrib sampai selepas Isya akan duduk dengan dia
dan dia banyak menasihat, kerana kita ke masa itu kan saya sudah Menteri Kewangan, jadi dia selalu kata, Anwar, apapun, ini dirumuskan dalam kitab ini juga, fatawakkal ala Allah. Jangan kita lupa bahawa apa sahaja penyusunan kerja kita, kalau kita berpandukan kepada Al-Quran ataupun yang kita sebut tadi manhaj Al-Quraniyah, maka akhirnya, intisarinya adalah fatawakkal ala Allah, innallaha yuhibbul mutawakkilin. Saya banyak terhutang budi kepada guru-guru ini kerana mereka memberikan pandangannya meresapi dalam pemikiran dan jiwa dan sentiasa mengulangi pandangannya tersebut. Jadi mudah-mudahan kita gunakan pandangan ini untuk apa yang disebut salah seorang sarjana Islam Indonesia, Kunto Wijoyo. Kunto Wijoyo ni nama Jawa lah, tapi dalam pandangan dia, saya ingat dalam cahaya Al-Quran, tafsir ayat-ayat sosiopolitik, yang mengutip dari karya Syu'bah Asa. Kunto Wijoyo ini menyebut kaitan Al-Quran dengan reformasi kesedaran. Kalau dulu saya ingat dalam ABIM ada tema 1 tahun, kita sebut Al-Wa'yul Islami, maknanya kesedaran Islam. Dalam istilah Barat masa itu tentang conscientization, iaitu bahawa melalui agama dan Quran itu dia mengangkat kesedaran tentang hak, tentang kebebasan, menolak kezaliman dan rasuah, pengkhianatan. Ini yang disebut Al-Wa'yul Islami, ada kesedaran Islam ini bawa. Jadi Kunto Wijoyo menyebut reformasi kesedaran, islah, iaitu reformasi untuk mengangkat wa'yu, kesedaran Islam yang boleh diusahakan, diterapi, tapi melalui kefahaman Al-Quran. Mudah-mudahan kita dapat manfaat, mendoa kepada Allah SWT, mudah-mudahan kita mendapat rahmat kepada Al-Quran dan jadikan Quran itu sebagai imam kita, pimpinan kita, dan supaya mendapat rahmat kepada daripadanya, dan supaya Quran itu membantu menjadikan kita hujjah, sebagai hujjah kami, ya Allah, Tuhan semesta alam. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin.